Apa khabar belakang? Apa khabar adik kakak? Akak duduk mana ni? Akak duduk cekok bakar di Macet. Tempat ni viral sebab ada ramai rekomen akaknya. Yalah, sebab dia ada 25 jenis roti. Jadi ikut akak kita tengok. Dah. Okey, akak pun nak sarapan pagi di sini. Okey, ikut akak. Okey, ni lapakku. Owner sini ni. Toke. Pakku. Orang main sini makan gapo kan? Ada tu. Roti canak. Viral. Cekok bakar 25 jenis. Aneka roti. Gapo dia orang mari makannya? Menarik. Cotek special. Gapo dia? Cotek special. Cotek. Cotek special. Cotek special. Aku nak attack lah cotek special tu. Cotek special ni dia macam telur dadar lah. Ada bawang apa semua. Oh, cotek special panggil dia. Cotek special. Tu ada gapo, kuah gapo tu tengok dia. Dah kari sambal, kari kambing. Ni gapo dia? Kuah kari. Ni kari biasa. Betul. Kacada, sambal betul memilih, kari kambing. Kari kambing? Tak bau kari kambing. Ni kari kambing. Okey, aku nak gapo Okey, aku nak gapo tadi? Aku roti cotek. Cotek special. Cotek special. Ada. Sini ada gapo lagi? 25 jenis. Saya pun lupa dah. Berapa banyak pisang roll gapo? Woken tu. Baku. Ya. Pisang woken tu. Ni pisang volcano. Ada ni, tengok ni. Ni. 25 jenis ni. Bukan tipu ni, banyak ni tengok ni. Ni. Roti plata cheese. Banyak. Kau tengok juga. Ni, nak order gapo hari ni? Cotek yang mana? Cotek. Cotek special. Ni cotek biasa, ni cotek special ada. Cotek special so. Roti gapo lagi? Roti volcano so ada. Pisang volcano. Pisang volcano. Nak teh pisang volcano lah. Boleh tak? Boleh. Okey. Ni Kak Ni. Sibuk Kak Ni ambil order. Okey dah. Kita buat hey. Ambil dua dulu lah. Baik. Okey, 25 jenis token nak ambil makan habis. Okey, Pakku. Terima kasih Pakku. Sama-sama. Halo, apa khabar adik? Pakcik. Apa khabar? Makan apa hari ni? Makan roti kosong je. Roti kosong ya. Kalau nak makan roti canai mari sini sama ke? Okey, terima kasih banyak deh. Okey. Apa khabar be? Kakak. Alhamdulillah. Baik. Baik ah. Makan apa hari ni? Hari ni saya makan roti canai telur. Roti canai telur. Akak pun super Ya, super. Kalau nak makan roti canai mesti mari kedai ni ah. Mesti mari kedai ni. So kedai ni deh. Ya. Dapat ada 25 jenis. Roti canai dia, roti dia lah. Ya. Pokku ya. Okey, terima kasih be. Thank you deh. Kak, ni roti canai ke apa dah tadi? Roti special. Roti canai cotek. Roti cotek special ni. Lepas tu nak buka apa? Gua apa? Ikut ah, gua kari kambing ke. Gua kari kambing sedap. Bau sedap. Tengok ni. Tengok Kak ni. Menggoda-ngoda. Nanti kita bubuh kari kambing. Tengok tu. Dia bubuh kambing lagu tu lah. Banjir kambing. Ni. Lagu ni tak ada di KL ni. Cuma ada ni. Di mana cekok bako? Lepas tu nak kak, nak dia nak kuah ke apa? Nak kuah ke apa? Ni ambil warisan ni. Tak apa, kita makan tak apa, tak makan mah. Ada apa ni? Ni kuah. Ni apa dah? Cari janda ke apa dah? Ni roti. Ni. Ni roti telur ya.
Kuah tunggu kuah. Ah, kita mari kuah golak. Dia tengok nak tunggu kuah. Kuah tu orang Kelate boga apa? Bogula. Bogula. Tengok satu meja, tiap-tiap meja ada gula. Ah, tiap-tiap meja ada gula tengok. Ha, ni orang Kelate ni lagu tu kalau tak tak jadi kalau tak ada gula. Tak jadi. Tak ada gula tak? Ah, tu. Ah, mari kita tengok cara orang Kelate makan roti canai. Ni kau dia dah. Vulkano. Ni vulkano. Oh, pisau vulkano. Ha ni makan dengan kuah juga? Oh, tu makan aja. Ni okay, tengok nak buah gula ni. Ha gitu. Tak cukup sodu. Ada. Ha. Kalau kalau tengok kita makan bercanda tengok orang buah gula kat kuah tu. Eh tak kena kecian ni. Orang Kelate lah tu. Ha. Dia bukan gula. Okey, terah. Review sedap. Sedap kan. Ah, mesti sedap, bau sedap. Hmm, sedap ah. Oh. Oh, lalu tak khabar. Hmm, sedap. Makan. Nihak volcano. Roti volcano. Volcano kena bagi dua. Pisang volcano. Abek. Apa tu? Pakku kata. Volcano ni makan lagu tu jelah. Ha, ni roti telur. Ya, roti telur eh. Roti apa dah? Pakku, roti apa ni hari ni? Roti telur. Roti telur rasalah. Ha ni special lah. Ha ni special roti sotek. Sotek special dengan kari kambing. Ha mai akak pun nak makan kak ni. Ha. Kak ni nak makan roti sotek. Roti sotek special. Dengan kambing sekali ni. Kuah kambing, kari kambing. Sedap, bau sedap dah. Comel lah tempat macam pun ada benda lagu ni ha? Tengah viral rencana dia. Bau sedap. Rasa sedap. Lego je lego. Sekarang sekali ni kambing dah. Enggak. Besok lagi. Kita ni sebenarnya saya makan ni dengan abang Malaysia ni. Apa ni nak pergi jalan, nak pergi tengok sejarah-sejarah di Macek. Sejarah peninggalan Jepun. Tak? Ha. Eh, bukan peninggalan. Peninggalan British. British, pergi Jepun dulu lah. Lama ya pergi dulu. Sedap kan tu? Sedap kan ni. Jago. Nyakuk. Jadi. Sengoti. Sengoti. Kita kena mari lah. 25 jenis aneka roti. Kena mari tu. Dah. Nyakuk kat atas ni pulak. Ni. Roti pisang volcano. Kreatif lah. Banyak jenis roti eh. Serupa duk New Zealand. Oh, New Zealand. Okey, ni New Zealand ada pisang ke? Volcano. Volcano ah. Banana ke ada? Banana. Deng tak ada. Kalau pisang. Tak ada pisang banana. Tak ada banana. Sedap. Sedap ke? Sedap sampai tak boleh kecek. Sedap. Okey. Ha, ni kena makan sekali. Makan sekali. Ha. Ni, roti kambing. Roti kambing pula. Roti cotek special dia. Sedap ngerti. Kuah dengan kuah kambing lah. Okay. Hello, apa khabar, Be? Oh, pagi-pagi bawa anak-anak main makan kat bakar-bakar. Oh, ni makan apa, dek? Roti apa, dek? Roti tisu. Eh, dek? Roti tisu. Oh, habis makan ni? Habis dekat sini ke apa? Ya, yeah, kita orang pula condong. Orang pula condong mari siapa asin ni? Ha, Bukit Bakar ni? Dah nak buat mana orang kata nak makan asin ni? Oh, sedap tak? Kak, sedap tak? Sedap, Pak. Oh, okey. Terima kasih, Pak. Kak. Kak, kau pun dia ni, Kak? Roti tisu. Roti tisu? Awe order ni? Tengok tu. Tu boga apa tu? Ni kuning. Oh ni hak biasa. Oh ni susu. Ni kalau hak biasa bubur susu, kalau special tabur milo. Oh ada. Jadi gini. Ni, ni milo ni. Ha. Dengan kau kuah. Eh, bukan. Panggil apa ni? Isu tabu.
tisu tisu tabur, roti ha. Tisu tabur. Ah, ni tisu biasa. Oh, ni kita tu pakai apa? Kepo tu susu lah. Ah, terima kasih. Oh, tengok dari pagi. Beh, start dari pukul berapa ni, beh? Oh, nest tengah. Eh? Daripada pukul nest tengah pagi. Nest tengah pagi? Oh. Ada orang mari makan? Oh, mari dah start nest tengah pagi sampai pukul 12 tengah hari lah. Oh, so tiap-tiap hari sampai 12 tengah hari lah. Tiap-tiap hari kan ni? Okay? Oh, tiap-tiap hari. Oh, siapa dia tu? Kecuali hari Isnin lah kita cuti. Public holiday. Isnin cuti lah? Haa, ah, Isnin cuti. Jangan mari mari Isnin. Haa, ah, besok jangan mari lah. Haa, ah, iyalah esok esok ah. Isnin. Kalau hari biasa tu pukul terus lah. Okey. Okay. Terima kasih, Abel. Sama-sama. Nah, kita tengok Abel, kita tengok Abel ni review. Ha. Abel ada roti apa, Abel? Roti kosong. Roti kosong. Ha. Kalau nak makan roti mai sini ah. Ha? Mai sini. Oh, viral, viral. Terima kasih, Abel. Sama-sama. Okay. Pukul ni ke apa? Roti telur. Roti telur. Dari pagi ni setengah lagi. Hmm. Ha. Daripada ni setengah pagi sampai pukul 12 baru boleh tutup. Baru boleh tutup deh. Sekarang belum berhenti. Tak boleh berhenti lagi. Lebat terus. Nak buat helikopter ke ni? Nak buat helikopter. Lebat terus ni. Tengok tu. Lebat terus. Kasih terbang sikit. Oi, ho, tengok tu. Oh, tengok tu. Terbang sikit. Oi, tengok tu. Oh. Di jambat saya ada bagus. Ni nak tunjuk ni. Habis ah. Oh, habis dah. 2-3 ringgit dah habis. Reaching. Kena mari, kena mari. Okey. Atau pernah mari tu di sekitar Macet, sekitar jajah Macet tu kena mari. Sedap. Okey, memang viral lah. Roti China nama kedai pun roti China viral. Cekok bakar. So, tak jauh daripada Bukit Bakar lah. Kalau nak mari makan, lepas tu pergi Bukit Bakar tu boleh mari. Okey? Terima kasih.